sepanjang saya menjadi wakil rakyat di Dun Taman Mendagri, saya telah melaksanakan beberapa usaha. Yang pertama sekali yang saya telah mulakan dan sebenarnya projek ini juga telah diambil sebagai projek bagi seluruh negeri Selangor, iaitu projek ceriakan kawasan Dun Taman Medan. Projek ceriakan Dun kawasan Taman Medan ini merupakan projek mengecat semula flat-flat kos rendah yang 10 tahun tidak dicat, kemudian dibaiki ataupun dinaik taraf flat-flat tersebut. Selepas itu kita dapati kawasan tersebut sudah bertukar wajah dan ini memberi satu first impression yang positif, kerana kawasan-kawasan ini merupakan kawasan-kawasan yang telah lama terabai. Dan selepas mengecat semula bangunan-bangunan tersebut, kita mendapat maklum balas yang positif daripada penduduk. Dan selepas itu, usaha yang sama telah dilaksanakan di seluruh negeri Selangor. Bawah projek ceria juga dinamakan projek ceria. Saya telah berbincang dengan pemacu untuk menyumbangkan cat dan juga labor cost lah untuk mengecat, kerja-kerja mengecat bangunan tersebut. Dan saya juga dapat kerjasama daripada Majlis Bandaraya PPD untuk menyediakan cat bagi bangunan-bangunan yang lain. Dan dalam Dun Taman Medan ada lebih kurang 8 buah perumahan bertingkat yang telah kita senaraikan ataupun dimasukkan dalam senarai ceriakan kawasan ini.